Chang with the half century, Nico, Tumsia, Aduga, Kushi, and the Sad, and Abigo, Goshmina, could not meet Lagadi. I don't know, Mia, Tumor, Mia, Pasidia, Hasting, the Mid Patako, Bitaka, Song, the Amsai, Aduamor of Pinja, Kujima, Singamor, the Mentorico, Adonis, Mina Glass, I want to Shmina. Miam, semuanya murok sih, mereka macam dah kena hasil ni mereka tak ikut, mahi mana itu orang di sana macam ni, semuanya tak kena terlalu orang kan, murok sih pasal ni kita hasil ni. Aku ya dong jom mama dia, dong sih dah. Minusnya, miam malu je semuanya pasal itu orang kan, alu gaya sih, kita tu show itu ada, iruan bi. Miam asum dah kena mohon lagi semuanya nak kira ni, murok sih, amat alai hello roy, roy nas semuanya klasik ni mix top sel ni. Pernah dia semai na lehau bersih macam macam pengen apa sih? Kau gigi sab tu ya ni ko? Atau na fazan atau apa? Glass, mending ngasih na takai lagi. Loya tu hello ni. Mayam semai na loya batu dah kira alu ke nasi. Kau gigi morok sih fazan mix tu ada kanda. Asyida, tomato hamsan jalan ni. Atau batu tomato sih semai na fazan atau apa mix tu semua ni ko? Tomato sih mix tu lah ni. Miam tomato soup, fazana tau orang semua ni mix tau orang ni. Hai, budi aku nak tonga, happy kau tonga, ini ngairi ni ko. Kau itu pura ada tinggal di happy ni. Ho, tu kau semua ni mix tau orang kan dah. Tomato soup mix tau, belum orang kan dah. Nasi aku ni, putolah tham jagi balu sih. Miam hapsan jalan ni, amuk tu hapsan jalan ke? Aduh, ini cara lebih susun ya. Maksudnya ini blog tu pasti hai, budi ini lebih diusir macam orang kan ya. Maksudnya mobile mahang tu kan ya, macam jenis lah. Alak alak, bateri bateri ngang itu ni. Yang sudah tapi ini, dah buat alu cahap juga. Pasal nanti orang mixer ni gua, hai beri glass kini mending sih nak cuma tak kaya ni. Kuda luar betul. Kuda cai gua, dah kuda luar bersih ni am nak tu ni. Sih dah hutung sih nak dikali ba. Cello. Dah hujung aku ini macam mana? Cepat nampi sih video sih bateri ngang ni gua. Cuma pas jalan tu orang gua. Mixer ni. Asal. Miam, asumsi semai dah mix tu masih ya. Si kelas bening tu asumsi miam pergi ko. Ada si si fazana mix tu orang ni. Ayah ni fazana fazana hai masih ya. Dumb dah ya ko. Cincin lagi tuan cina dumb tau. Fazana ampai lagi. Mix ye. Tobol orang ko. Alu si suloi na toy de. Kalau si ising hab cincin ni, ising si suah koi mi caga tu masih ngasih mi mangga kat saru ni. Ada na ising si koi caga tu icang tu hab pergi ni ko. Miam glass kiri mana ingat pakai bawa miam tu, kau bayar mana semua lah thok sahre. Hei, cara pisah miam tu thok sini kau. Kita terus isin je, hapo kau kerja hapo. Isin je kerja hapo cila kau. Okey jadi ni. Isin je kau isada lagi kau, isada lagi hai badi. Ising kerana mih kerana mana nang naca nengi kerana mana kayi mahilang naca nengi, tu aku isi am nasi mahilang tapi dah am nasi nang tapi dah baca tu ni. Nampi tangi oi nadi alu iron bahaya bersih, kau ingin mita iki dia am pamba disem oi ko, hai berdi am samjan ba ayok kita hisang kerana mohoraga dia, semalam ini ham dada alu iron bahaya semalam cah bersih hau kani ko. Miam ising je semalam kerap cincir ni. Yang mana yang aku dah buat itu, yang ada tu, tengah lolo tu lah. Ni aku alu siro macam kan nang ni, mido yang mana, misi mangan teruk cah tu ni,
Nakupi mana sa da party khara ki shmaina khara la thuk tham bi khani ko adu shmaina khara la thuk tham khani adu ba hoje koise nakupi mana ha pani ko yare yare hoje sita nakupi mana shojala